Boleh senyum. Tak comel pun. Jangan lupa guys, tekan butang subscribe untuk anda sentiasa happy hari-hari dan juga anda mendapatkan info yang baru setiap hari. Comel betul gelagat anak Haziq Nazli dengan Era Hazali ni, iaitu Haider, yang mana Haider ni kena marah dengan mak dia. Tetapi relax je Haider ni, adoi, comel betulnya. Tak jadi nak marah kalau tengok. Baik senyum, tak comel pun. Jangan gelap. Kenapa? Tak payah sibuk tanya kenapa. Duduk sini diri, jangan buat apa-apa. Pandang je mama. Faham? Diri. Stand up. Until you feel sorry, you say sorry to mama, then you can play. Okay. Okay. Nangis now. You cry now. I want you to cry now. Cry. Cepat cry. Wah. You cry now. Buat susu, Andrew. Susu. Jangan buat lagi, faham? Kaki untuk apa mama cakap? Gujing. Ball. Not for mama, right? Not for mama. Okay, you sorry now. Sorry, mama. I love you.